Sokongan padu masyarakat serta ahli keluarga penting dalam soal penyakit jarang jumpa kerana ia berupaya membantu pesakit. Ketua Jabatan Genetik Hospital Pulau Pinang, Dr. Cheng Rek Siu berkata, ujian genetik mampu mengenal pasti maklumat penting pesakit sebelum rawatan diteruskan. Malah ujian itu juga mengurangkan kebarangkalian bayi yang dilahirkan ada masalah kesihatan. Selain mengenal pasti punca penyakit dan rawatan spesifik yang diperlukan pada peringkat awal penyakit jarang jumpa. It has improved, but there's a lot of work that needs to be done. All right, because with increasing awareness, we diagnose them earlier and earlier, and we can provide genetic counseling for the family. Because to get a diagnosis of a rare disease, a lot of time they feel alone. That's why the patient support group is so important to provide that solace, that sharing of moral support. Jelasnya ada NGO telah menyumbang RM100,000 bagi membantu golongan yang tidak berkemampuan menjalankan ujian genetik. Beliau menyatakannya selepas menyertai program sambutan Hari Penyakit Jarang Jumpa di Hospital Pulau Pinang.